Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berjumpa lagi bersama dengan cikgu pada hari ini adalah untuk membincangkan berkenaan dengan bab-bab yang akan diuji di dalam LPP Oktober nanti yang bakal dijadualkan kepada tingkatan 4 untuk subjek matematik pada hari Kamis ini okay. dan bersama-sama cikgulah di dalam program Hadapi Masalah Peluang Cerah iaitu HMPC yang mana sebelum ini pernah dah cikgu buat uh, tujuannya adalah untuk menghadapi LPP August baru ini, okay latihan penilaian PDPR August dan kali ini, hari ini kita berjumpa adalah persediaan untuk kamu menghadapi LPP Oktober okay yang bakal dijadualkan macam cikgu cakap tadi, untuk uh, hari Kamis nanti, so tanpa membuangkan masa, uh, cikgu uh, akan menerangkan bab-bab uh, yang akan masuk Okey, bermula daripada bab yang ketujuh silibus tingkatan 4 iaitu graf gerakan. So bab yang ke-8 iaitu sukatan serakan. So bab yang ke-9 iaitu kebarangkalian peristiwa bergabung dan yang bab yang terakhir iaitu bab ke-10 pengurusan kewangan. Okey, so empat bab ini akan diuji di dalam LPP Oktober. So marilah kita tengok aa, bab yang ke-7 terlebih dahulu apakah bentuk soalan yang akan ada okey dan kalau ikutkan seperti yang kamu telah pun dimaklumkan akan diberi 30 soalan objektif okey mengandungi 30 soalan objektif empat bab yang akan diuji okey so kamu kali ni memang LPP Ogos hari tu cikgu yang buat soalan so kita cikgu buat soalan Uh, subjektif. so kali ini uh, Cikgu lain yang buat soalan dan lebih mudah untuk kita uji menggunakan objektif pula kali ini, okey so dua-dua biar dua-dua lah kamu merasa. Okey so tanpa melengahkan masa lagi, marilah kita tengok uh, soalan yang pertama untuk bab yang ketujuh di bawah tajuk graf gerakan. Okey diberi kepada kamu uh, graf laju masa, okey rajah di bawah menunjukkan sebuah graf laju masa. So berdasarkan rajah tersebut apakah yang diwakili oleh kecerunan OP so untuk kecerunan OP ni okay, kamu boleh nampak ianya adalah satu garis lurus yang menaik so kamu boleh tengok uh, gambar yang sama di dalam buku teks muka surat 195 ataupun di dalam buku teks muka surat 200 so dia ada tunjuk kepada kamu uh, graf garis lurus yang menaik ini untuk graf laju masa Uh, bermaksud apa so kalau ikutkan bila kamu buka buku teks muka surat 200 pastinya ada ditunjuk graf yang menaik sebegini mewakili pecutan Okay, so kalau ikutkan jawapan kamu di sini ialah pecutan lah ok, uh, so untuk graf laju masa sekiranya dia beri kepada kamu uh, kecurunan yang menaik seperti ini graf menaik, kenapa cikgu sebut menaik kerana dia daripada kiri ke kanan Okey, kiri ke kanan dia menaik. Okey, daripada kosong dekat sini ke P, O oh, ke P dia menaik. Okey, so ini adalah pecutan. Okey, selesai soalan yang pertama. Okey, kita beralih kepada soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua kamu adalah masih lagi berkenaan dengan graf laju masa. So kali ni kamu ada graf laju masa macam ni pula. So soalan kamu adalah cari tempoh masa dalam saat laju seragam objek itu. So kali ini kamu diminta untuk uh, memberikan laju seragam. Okey. So dekat sini uh, keyword dia ataupun kata kuncinya iaitu laju seragam. So laju seragam, seragam ini uh, suka untuk cikgu ingatkan ataupun kelas-kelas yang cikgu ajar, seragam ini bermaksud mendatar. Okey, kita menghala ataupun kita menuju kepada graf yang keadaannya mendatar. Okey di sini kamu boleh nampak bahawa graf ini dia menaik kemudian dia mendatar. So mendatar kamu ada di sini. Okey, so mendatar kamu ada di sini dan masanya adalah daripada 5 sehingga 12. Okey, masa kamu adalah daripada 5 sehingga 12. So kalau kamu tengok dekat sini dia minta kepada kamu untuk menyatakan tempoh masa dalam saat laju seragam objek itu. So nak tak nak kamu carilah kawasan yang mendatar. Okey, cari kawasan yang mendatar. So kita dah jumpa kawasan yang mendatar. So kawasan yang mendatar ini bermula dengan saat yang ke-5 berakhir dengan saat yang ke-12. So berapakah selang masa yang ada? So kalau kamu nak tekan kalkulator, boleh keluarkanlah kalkulator kamu. So kita ambil lah masa akhir ditolak dengan masa awal. Okey, so seharusnya kamu akan dapat 7 saat. So jawapan kamu seharusnya di sini ialah 7. Okey. So kalau ikutkan jawapan kamu ialah B. Okey. So kalau kamu faham uh, kata kunci macam ni mendatar ataupun seragam ianya membawa maksud mendatar so mudah. Okey. Senang kamu nak tuju ke mana yang disoal. Okey, kita teruskan dengan soalan yang ketiga. Okay, soalan yang ketiga adalah berkenaan dengan jarak masa bagi sebuah teksi. So, boleh nampak jarak dekat sini, masa dekat sini. So, jarak kamu dalam kilometer. So, masa kamu dalam sistem 24 jam. So, diberi laju purata teksi itu. Okay, diberi laju. Okay, ada perkataan laju dekat sini. So, diberi laju purata teksi itu bagi keseluruhan perjalanan. Okay, keseluruhan perjalanan. Kita highlightkan sedikit ialah 32 so dia suruh kamu cari nilai D Okey, so kamu tengok uh, laju purata apabila tersebut tentang laju so bermainlah di fikiran kamu rumus iaitu laju sama dengan jarak bahagi masa Okay, so bila sebut tentang laju purata walaupun mungkin kamu nampak ada perkataan purata tapi perkataan laju ada di depan so laju bermaksud uh, laju purata senang kita kata lajulah so laju sama dengan jarak bahagi masa so laju telah pun diberi kepada kamu iaitu 32 okey laju telah pun diberi iaitu 32 so sekarang jarak so jarak yang kamu nak tengok daripada graf so kamu boleh nampak sebenarnya graf ini dia menaik Okey so untuk graf jarak uh, masa yang graf menaik ini bukanlah pecutan sebenarnya tetapi dia adalah pergerakan kamu pergi sebenarnya okey uh, kalau macam dalam buku teks ataupun sebelum ini cikgu ajar anak murid cikgu uh, ini adalah graf menaik so graf menaik untuk jarak masa bermaksud pergerakan pergi okey so mungkin teksi ini dia menuju ke suatu tempat kemudian teksi ini tidak bergerak okay ha sebab kalau kamu tengok dia ada dia ada jarak dekat sini iaitu d jaraknya adalah d berapa kilometer d kita tak tahu itulah yang nak dikira so dia bergerak daripada kosong ke uh, d uh, ke satu tempat d jaraknya d kilometer kemudian masa bergerak tetapi uh, jarak itu tiada bermaksud teksi ini dia bergerak kemudian dia berhenti kemudian dia berpatah balik ke tempat asal. Okey, ha, sebab kalau ikutkan ini kira macam garisan asal lah. Macam contoh dia daripada rumah. So, daripada rumah teksi ini dia nak ke taman contohnya. Dia nak menghantar orang ke taman. Kemudian dia uh, mungkin me, apa, menurunkan penumpang. Kemudian dia bergerak balik semula ke rumah dia. So, itulah tafsiran bagi graf jarak masa. So, dekat sini jarak kamu kalau ikutkan. Okey, kita highlightkan sedikit. So, jarak kamu pergi ada jarak. So kalau ikutkan balik ini pun seharusnya ada jarak jugalah. Okay. Ha, so dekat sini sebenarnya cikgu boleh kata bahawa jarak kamu ialah 2 ataupun cikgu tulis sebagai D tambah D. Okay, kenapa cikgu tulis sebagai D tambah D? Sebab jarak kamu yang pertama D kilometer untuk dia pergi. Kemudian jarak dia balik D kilometer untuk dia bergerak balik. So bermaksud D tambah D lah. Kalaulah D kamu dekat sini 5, so 5 tambah 5 lah. Jarak dia, ok. So, cikgu harap boleh faham dekat situ. So, jarak kamu seharusnya dalam unit kilometer. Sebab dekat sini dia bagi kilometer per jam untuk laju. So, seharusnya jarak kamu dalam kilometer. So, masa kamu dalam jam lah. So, dekat sini masa. So, untuk D kita dah selesai untuk jarak. Dah jumpa 2D dekat sini. So, untuk masa kalau kamu tengok dia bergerak dari masa jam yang ke 11. Pukul 11 pagi sehingga pukul 2.30. 2.45 petang ok, so kalau ikutkan dari sini 11 sehingga 14.45 so bermaksud pukul 2.45 petang so di sini jarak dia ataupun masanya ok, bukan jarak masa eh, so masanya adalah 3 jam 45 minit ok, daripada pukul 11 sehingga pukul 2 iaitu 3 jam 45 minit Okey so di sini kita perlukan untuk masa hanyalah dalam proses jam sahaja okey dalam unit jam sahaja so nak tak nak 45 minit ini kita perlu tukarkan kepada jam so apa yang kita kena buat okey so 45 minit kita bahagikanlah dengan uh, 60 supaya kita boleh dapat dalam jam so bermaksud dekat sini uh, masa kamu adalah 3 jam 45 minit lah so 3 jam 45 minit dan dalam kata lainnya 3 perpuluhan 75 jam ok, so 3 perpuluhan 75 jam itulah bersamaan dengan 3 jam 45 minit so cikgu tulis lah 3 perpuluhan 75 ok, so macam mana kamu nak dapatkan nilai nilai D ni boleh so ini adalah proses darab So proses darab kita bawa lah ke sebelah Ok so kita bawa ke sebelah 32 darab dengan 3.75 Sama lah dengan 2D Ok ha, sebab D tambah D seharusnya 2D lah Ok dan kita teruskan dengan pengiraan Ok 32 darab dengan 3.75 So, kamu dapatlah 120. So, 120 itulah nilai 2D so kalau ikutkan 2 dengan D ini adalah proses darab so kita pindah ke sebelah dia akan jadi bahagi so 120 bahagi 2 itulah nilai D so kalau ikutkan D kamu ialah 60 ok so seharusnya D kamu ini bernilai 60 km ok so dia nak D eh dia bukan nak 2D so itulah jawapan kamu B. So cikgu harap untuk soalan nombor 3 ni bolehlah kamu faham sebab tadi dah berlalu graf jarak masa, sorry, ya, laju masa so kali ni adalah graf jarak masa dua graf yang berbeza sebenarnya tafsiran dia so harap bolehlah kamu faham cara untuk membaca graf jarak masa ok, kita beralih kepada soalan yang keempat ok, soalan yang keempat adalah berkenaan graf jarak masa lagi sekali ok, berkenaan jarak masa seorang pelari So diberi laju pelari itu ialah 4 meter saat negatif 1. Okey kita highlightkan sedikit. Okey diberi kepada kamu itulah nilai dia. Okey so dia suruh kamu nyatakan nilai x. Okey so nilai x kamu ada dekat sini. Okey bagi yang mungkin tak berapa jelas so itulah nilai x kamu dan graf kamu ini dia bermula daripada jarak yang ke-10. Okey meter jarak yang ke-10 meter sebab dia bukan start daripada bawah ni so hati-hati ok so hati-hati sangat-sangat so diberi laju pelari itu ialah 4 meter saat negatif 1 ok so kita guna lagi sekali sebab ada perkataan laju dekat sini ok ada perkataan laju so kita akan guna laju sama dengan jarak bahagi masa ok so laju kamu dah diberi 4. Okey, so jarak kamu kalau ikutkan laju kamu ini dalam meter saat negatif satu. So seharusnya jarak kamu ini dalam meter lah. Okay, so kalau kamu tengok jarak kamu ni macam mana kita nak tahu jarak uh, ini? Okey, so macam mana kamu nak tahu jarak ni? So nak tak nak kamu kena ambil nilai akhir iaitu x ditolak dengan nilai awal iaitu 10. Barulah kamu boleh tahu jaraknya iaitu x tolak 10. Okay, kenapa tolak dengan 10? Sebab dia start daripada jarak yang ke 10 meter, bukan jarak kosong. So, hati-hati. Okay, so masa kamu seharusnya di dalam unit saat. Okay, so masa kamu dalam unit saat. So, kalau ikutkan, uh, ini adalah keseluruhan 4 meter saat negatif 1 ni. So, masa kamu ialah 20 saat. Okay, so ini adalah proses bahagi. So, bahagi bawa ke sebelah, dia akan jadi darab. So darab dengan dua puluh sama dengan X tolak sepuluh. Okey. So darab dua puluh tak ada masalah. Nilai dia adalah lapan puluh. So ini adalah tolak. Okey. So ini adalah tolak. So kita akan pindah ke sebelah menjadi tambah. Dan sama dengan X. Maka X kamu kita dah tahu bahawa X ialah sembilan puluh. Okey so itu sahaja nilai kamu so kita bulatkanlah jawapan so sebenarnya cukup mudah uh, sekiranya kamu faham apakah yang cuba uh, dimaklumkan ataupun diberitahu dalam kamu punya uh, soalan lah untuk graf gerakan ni Okey so soalan yang terakhir untuk bab ini okey rajah menunjukkan uh, sebuah graf laju masa so ada graf laju masa dekat sini so hitung pecutan Okey pecutan pula kali ni kita ada pecutan Okay. dalam meter saat negatif 2 bagi 12 saat yang pertama ok, dia nak bukan uh, keseluruhan pecutan so, dia nak hanya untuk 12 saat yang pertama sahaja ok, so 12 saat yang pertama kalau kamu boleh nampak inilah kawasan dia 12 saat yang pertama ok, so pecutan apakah yang cuba dimaksudkan oleh soalan so, pecutan ini sebenarnya ialah kadar perubahan laju Okey, so pecutan itu adalah kadar perubahan laju. Okey, maaf kalau tulisan uh, buruk sikit. So kadar perubahan laju ataupun lebih senang kita kenal sebagai kecerunan. Nah, itu yang biasa cikgu uh, maklumkan kepada anak murid lah. Okey, anak murid kelas cikgu. So kadar perubahan laju ya kalau ikutkan lebih senang kita kenal sebagai kecerunan. Okay, so kecurunan yang kita nak cuba cari. So kecurunan apa yang kita nak kena tengok? Kecurunan untuk tempoh 12 saat yang pertama. So apabila sebut tentang kecurunan, pastinya ianya akan bermain dengan koordinat. Okay, so akan bermain dengan koordinat. So koordinat kamu yang pertama ada dekat sini, iaitu koordinat okay, kosong, kosong sebenarnya yang ada dekat sini. Okay, koordinat kamu dekat sini, X kamu kosong, Y kamu juga kosong. Okey, koordinat yang kedua yang belakang inilah iaitu x kamu 12, y kamu ialah 18. Okey, so cikgu harap bolehlah kamu uh, faham cara untuk mendapatkan koordinat. So seterusnya kita akan label x1 y1, x2 y2. Jangan tersalah label eh. Okey, jangan kamu label x dengan x, y dengan y. Salah. So koordinat kamu seharusnya x dan juga y. So X dan juga Y So inilah yang kamu ada okay, Kita nak masukkan ke dalam rumus kecerunan Rumus kecerunan ialah M sama dengan Y2 tolak Y1 per X2 tolak dengan X1 So itu adalah rumus untuk kecerunan So Y2 kamu boleh nampak Y2 kamu ialah 18 Okay, manakala Y1 kamu Y1 kamu ialah sifar ataupun kosong Habis So X2 kamu ialah 12 Okay so X1 kamu ialah sifar So kamu ada 18 per 12 kalau ikutkan Sebab 18 tolak kosong 18 12 tolak kosong so 12 So 18 per 12 Kalau dikecilkan dapatlah 3 per 2 Okay, so, kalau dikecilkan dapat 3 per 2. So, 3 per 2 belum ada dalam pilihan jawapan. So, 3 per 2 ini sebenarnya 1 per puluhan 5. Okay, 3 per 2 ini sebenarnya 1 per puluhan 5. So, kamu ada jawapan 1 per puluhan 5. Maka itulah jawapan yang kita nak cari. Okay, maka selesailah sudah berkenaan 5 soalan okay, untuk bab yang ketujuh ini. Okay, kita akan teruskan dengan bab yang seterusnya. Okey, bab yang ke-8 sukatan serakan. Okey. Manakah soalan dia? Okey, kita ada dah dekat sini. Sukatan serakan data tak terkumpul. Itulah uh, bab yang ke-8 untuk silibus tingkatan 4. Okey, so soalan kamu adalah berkenaan dengan mencari julat. Okey, dia suruh kamu cari julat. So kamu kena tahu apakah yang cuba dimasukkan dengan julat. So julat ini sebenarnya nilai cerapan ataupun nilai data yang paling besar. Okey, julat bermaksud yang paling besar ataupun data yang paling besar. Okey, cikgu tulis ringkaslah data yang paling besar tolak dengan data yang paling kecil. Ha, so macam tu. So kalau ikutkan besar pula mata pensilnya dekat situ. So kita tengoklah nilai kamu yang paling besar kalau ikutkan nilai 12. Yang paling besar ialah 12 Yang paling kecil Cikgu boleh nampak nilai dia ialah 2 So seharusnya 12 Tolaklah dengan 2 10 Ada tak jawapan 10? Ada ha, So itulah kalau ikutkan Apa yang cuba untuk dimasukkan oleh soalan So cari julat So julat inilah yang dimasukkan dengan julat Okay So boleh faham dekat situ Okey, katakanlah cikgu ubah sedikit soalan. Soalan kamu katakanlah dia minta kamu untuk uh, mencari median. Okey, katakanlah dia minta untuk kamu cari median. Median ini apa? Median ini sebenarnya titik tengah ataupun dia yang berada di tengahlah. Okey. Ha, senang cikgu tulis median ini yang berada di tengah. Okey, so untuk mencari julat, dia tak perlu kamu susun data ni. Okay, untuk cari julat senang sebab kita cari data ataupun cerapan yang paling besar tolak dengan cara uh, cerapan yang paling kecil. Okay, ataupun data yang paling kecil. So, senang. Untuk mencari median, so nak tak nak, kamu kena susun daripada nombor yang paling kecil sehingga yang paling besar. So, kita cuba susun dahulu. Kamu boleh nampak 2, 3, 3. Okay, ha, cikgu dah ada jawapan sebab cikgu dah cuba susun. So, 2, 3, 3, 4, 4. Lima, enam, tujuh, sembilan, sepuluh, dua belas. Itulah yang akan terhasil sekiranya kamu susun nombor ini. Okey, so dia akan terhasil macam ni. So, nombor kamu ada berapa data dekat sini? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas. So, nombor ganjil. So, apabila nombor ganjil, senang kita nak cari nombor yang berada di tengah. Seharusnya nombor yang berada di tengah ialah lima. So kalau ikutkan median kamu ialah 5 Ok ha, So macam tu Senang sahaja Ok Manakala kalau lah soalan kamu Dia minta mode ha, Mode apakah yang cuba dimasukkan dengan mode Ok So mode ialah kekerapan ataupun uh, nom Kekerapan lah Senang cerita kita pakai kekerapan Kekerapan yang paling tinggi Ok Cikgu ringkaskan tulisan So kekerapan yang paling tinggi Ataupun kalau kamu tengok dalam uh, soalan ini, okay, dalam data kamu dekat sini, tiada mode. Okay, kenapa tiada mode? Sebab kalau kamu tengok yang paling kekerapan yang paling banyak ataupun data yang kerap berulang. So, 3 ini dia berulang 2 kali. 4 ini juga berulang 2 kali. Okay, yang lain dah tak ada nombor yang berulang. So, katakanlah dalam soalan kamu ini, uh, kamu punya data kamu ni, 3 ini ada 4 kali ataupun 3 ini, ada tiga kali nombor dia. Okey, ada tiga nombor. Katakanlah ada tiga nombor dekat sini. Tiga nombor tiga. Ha, itu cuba, yang cikgu cuba maksudkan lah. Okey, katakanlah cikgu letak nilai tiga dekat sini. Okey, so kamu ada dua, tiga, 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 empat, empat, lima, enam, tujuh, sembilan, sepuluh, dua belas. So, kamu ada tiga ini sampai tiga kali. So, kekerapan dia yang paling tinggi. So, kalau ikutkan mode kamu untuk soalan ni, nilai dia tiga lah. Ha, so, dia macam tu. Mode kekerapan yang paling tinggi, median adalah nombor yang berada di tengah, so julat adalah data cerapan besar tolak dengan data cerapan kecil. Okey, so cikgu harap kamu clear lah. Cikgu gunakan satu contoh yang sama untuk cuba menerangkan median dan juga mode. Okey, so soalan kamu yang kedua. Okey, soalan kedua adalah berkenaan dengan kuartil. Okey, so kuartil pertama. Okey, so kuartil pertama kalau ikutkan dia adalah Q1 di dalam buku teks kamu ialah Q1. Okey. so uh, buku teks kamu macam soalan tadi eh cikgu lupa nak maklumkan soalan ini untuk median dan juga mod ni kamu boleh rujuk dalam buku teks muka surat 220. Okey 220 buku teks muka uh, tingkatan 4 220 muka suratnya. Okey so untuk soalan ini kamu ada data uh, plot dekat sini kamu ada satu data plot Okey, plot uh, titik tak salah cikgu namanya. Okey, so macam mana ataupun apa yang kamu nak kena buat sebelum mencari kuartil yang pertama, kamu kena susun nombor ni. Okey, kalau ikut ni 0 1 so ini 2 lah. Okey, so kamu ada 2 kamu ada tiga, kemudian kamu ada lima, lima, kemudian kamu ada enam, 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 kemudian kamu ada tujuh, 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 Kemudian kamu ada 8 dan juga 9. Okey, so itu yang kamu ada. Okey, nilai kamu. Ha, macam mana cikgu boleh dapat nilai ni daripada sinilah? 2 3 5 5 6 6 6 7 7 7 8 dan 9. Okey, untuk mencari kuartil yang uh, pertama ni, kamu kira dulu data kamu ni ada berapa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. So nombor genap ada 12 data dekat sini, nombor genap so, nombor genap uh, kita akan kira tengok macam ni eh, ok, kita akan cari median, apa-apa kita kena cari median terlebih dahulu ok, uh, median kalau ikutkan, kamu kena cari median nombor yang berada di tengah so, kalau kamu dah tanda ini median, so sebelah sini ada berapa nombor, 5 nombor 1, 2, 3, 4, 5 sebelah kanan ada, 1, 2, 3, 4, 5 so, dah balance, belah kanan ada 5 belah kiri ada 5 So kamu punya median tengah-tengah ni, so median kamu kalau ikutkan 6 lah. Okey. Ha so di antara nombor 6 dengan 6 tak ada dah nombor lain, median kamu ialah 6. So kita nak mencari kuartil pertama. Kuartil pertama ataupun Q1. Q1 adalah nombor yang berada di tengah-tengah di sebelah kiri. So nombor yang berada di tengah kalau ikutkan ialah 5. Okey. So kuartil pertama kamu kalau ikutkan nilai dia ialah 5. So itulah jawapan yang sepatutnya. Okey, so alang-alang kita dah sebut Q1, kalau ikutkan Q3, kuartil ketiga kamu duduknya di sini. Nombor yang berada di tengah-tengah di sebelah kanan. So Q3 dan juga Q1. Kenapa cikgu highlight Q3 dengan Q1? So soalan ni jawapan dia B eh. Okey, kenapa cikgu highlight Q3 dengan Q1? Kerana kalau diminta kepada kamu julat antara kuartil. Okey, so julat antara kuartil yang cikgu biasa sebut sebagai JAK. Okey, ha, uh, JAK. Cikgu memang biasa pakai short form je. Okey, senang nak tulis di whiteboard. Tak banyak sangat uh, menghabiskan ataupun menggunakan okey, uh, dakwat marker. Okey, so julat antara kuatil ataupun JAK. So JAK ni rumus dia ialah Q3 tolak Q1. Okay, kalau diminta kepada kamu mencari julat antara kuartil, julat antara kuartil ialah Q3 tolak Q1. So, Q3 kamu ialah 7. Okay, so, Q3 kamu ialah 7. Manakala Q1 kamu ialah 5. So, 7 tolak 5, 2. So, kalau ikutkan kuat, julat antara kuartil untuk soalan ini ialah 2 lah. Okay, ha, so, cikgu terangkan terus berkenaan dengan julat antara kuartil daripada soalan data ini. So Q1 kamu dah tahu kat mana, Q3 pun alang-alang cikgu bagi tahu. So mencari julat antara kuartil Q3 tolak Q1. So 7 tolak dengan 5 itulah nilai 2. Okey. Maka selesai untuk soalan nombor 2. Okey, kita beralih kepada soalan nombor 3. Soalan nombor 3 kamu ini adalah berkenaan dia suruh kamu cari beza. Okey, antara variance dan sisihan PY. Okey, so beza, beza ni bermaksud tolak. Okey, bukan jenama kereta ni. Ha, kereta tu beza. Okey, so beza bermaksud tolak. Tolak di antara nilai variance dan juga nilai sisihan piawai. Okey, so kamu kena tahu bahawa rumuslah. Okey, ah so bermain dengan variance dan juga sisihan piawai ini dia ada rumus yang tersendiri. So variance kalau ikutkan simbol dia ini, sisihan piawai simbol dia ini. Okey, tak berapa cantik pula simbol tu. So cikgu cuba lukis balik alright, Allah terlajak juga ok, sekali lagi kita cuba alright, so itu adalah simbol CCMPY, so ini adalah simbol variance, so kita tengok rumus variance so rumus variance ialah uh, summation ataupun hasil tambah X kuasa 2 bahagi dengan N ok, kemudian ditolak dengan min kuasa 2 so itu ialah rumus untuk variance Okey, iaitu jumlah hasil tambah x kuasa 2 bahagi dengan bilangan data kamu tolak dengan min berkuasa 2. So kalau kamu tengok dekat sini kamu dah ada dah data-data dia. Okey. Sejak cikgu guna warna biru. So kalau ikutkan nilai ini. Okey, dah ada dah diberi dekat sini iaitu 43294. So 43294 bahagi dengan n. n kamu ialah 10. Telah pun diberi dekat sini. Okay, so n kamu ialah 10. Manakala x bar ataupun min. Dekat sini kita panggil x bar ataupun min. So min kamu belum diberi. Yang ada dekat sini ialah ini sahaja. So sebenarnya min ini pun ada rumus yang tersendiri. Okay, so rumus untuk min. Okay, cikgu highlightkan dekat atas ni. So rumus untuk min ialah hasil tambah x bahagi dengan n. Ha, so itu ialah rumus untuk min. Okay, so rumus untuk min kamu dia macam ni pula so nak tak nak, kamu kena uh, selesaikanlah dulu okey untuk mencari min so mencari min kamu kalau ikutkan nama kenapa mata dia masih lagi besar kenapa dia tak nak pergi ya eh? kenapa dia berlaku degil dekat sini okey dia masih tak nak berubah eh? aduh hai dia nak mogoklah dekat situ okey so kita pakai hitamlah senang Ok so 586 Mana cikgu dapat 586 Adalah daripada sini lah Ok bahagikan dengan N N kamu ialah 10 Ok so kita kira min terlebih dahulu So keluarkanlah kalkulator kamu Ok so 586 Bahagi dekan dengan 10 So, dapatlah 58.6. Okay. So, 58.6 ini perlu dikuasa 2 kan. Okey, so kalau ikutkan kita tulis dekat sini tolak dengan 58.6 kuasa 2. Ha, uh, so inilah nilai variance kamu. Okey, ha, uh, so kalau kamu teruskan dengan pengiraan, okey cikgu ringkaskanlah sebab kalau ikutkan uh, ataupun mungkin kamu nak tengok boleh. Ha, uh, so 58.6 kuasa 2 uh, kemudian kita kira so kalau ikutkan 4 3 2 9 4 boleh kita try lah bersama-sama. Okey, bahagikan dengan 10 so kamu dapat 4329.4. So cikgu tulis. Okey, kita ambil pen hijau lah dekat sini. Okey, 4 Oh, cikgu tak tulis jawapan dekat sini eh, tadi. Ha, so, kalau ikutkan 5, 8, 6. Okay, so itulah jawapan dia. So, untuk yang ni kita teruskan. So, kamu akan dapat 4, 3, 2, 4329 okey kenapa pula dia jadi macam ni okey so 4329 per puluhan 4 okey tolak dengan so kita nak cari inilah 5 per 58 per 6 cikgu lebih selamat guna kurungan ok kuasa 2 so macam tu ok so kamu dapatlah nilai macam tu 3, 4, 4, 3 sorry 3, 4, 3, 3 Okay, so 3433 perpuluhan puluhan 96. Okay, so kamu selesaikan, kamu tolaklah, dapatlah nilai 895 perpuluhan puluhan 44. So, ini baru variance. Okay, kamu yang kamu cari dekat sini sebenarnya barulah baru nilai variance. So, nilai sisihan piawai kamu belum kira. Okay, so untuk variance inilah rumus dia. Okay, so ini adalah rumus min. So min dia ada rumus yang tersendiri. So cikgu harap kamu boleh faham dekat situ. So ini adalah variance. So nak ditolak dengan sisi MPY. So macam mana nak cari sisi MPY? Sisi MPY tak susah bila kamu dah ada variance. Senang nak mencari sisi MPY. Kerana untuk mencari sisi MPY dia adalah variance punca kuasa dua variance. Okay, so mencari sisi MPY. Cikgu tulis sebagai SP. Dia adalah punca kuasa 2 variance 895.44 okey yang uh, perit sedikit mencari variance kerana dia ada formula untuk mencari sisihan piawai dia tak, tak ada formula melainkan dia ambil jawapan variance dia punca kuasa 2 kan okey sebab kamu boleh nampak ni simbol ini adalah simbol yang sama cuma berbeza kuasa 2 dengan tiada kuasa 2 okey uh, tiada kuasa 2 bermaksud kita punca kuasa 2 kan dia So kamu tekanlah kalkulator punca kuasa 2. So ada simbol punca kuasa 2 dekat sini. 895.44. Okey, so kamu dapatlah nilai 29.92 dekat sini. Okey, so kita tulislah terlebih dahulu. Okey. Nilai dia ialah 29. 92390349. Cikgu rajin sedikit. So kita salinlah semua nombor yang ada dekat sini. Okey, so itulah sisian piawai kamu. So inilah variance kamu. Okey, dua jawapan dekat sini. So kita mencari beza. Beza bermaksud tolak. So kamu ambil lah nilai besar, tolaklah dengan nilai kecil. So apabila kamu tekan kalkulator, pastinya kamu akan dapat satu nilai iaitu 86 ah, cikgu jawapan dia dah tak nampak dah. So kalau jawapan kamu ialah C. 865.52. So kamu cubalah. Ambil lah nilai variance 895.44 ditolak dengan sisi 29.9239.0349. So tolak dapatlah jawapan C. Cikgu yakin itu ialah jawapannya sebab cikgu pun dah try. Okey kita beralih kepada soalan yang terakhir untuk bab 8. Okey so bab 8 ini kalau ikutkan ini soalan yang terakhir. So ini adalah graf ataupun kita panggil sebagai plot batang dan daun. Okey ha plot batang dan daun. Okey menunjukkan markah matematik ujian 1 oleh murid-murid kelas 501 dan kelas 502. Okay, so kalau kamu uh, ingat berkenaan dengan plot batang dan daun, tengah-tengah ini sebenarnya nilai puluh. Okay, ha, yang inilah yang kita panggil batang. So kalau ikutkan batang ini nilai puluh, so yang sebelah sini adalah nilai sa. Sebelah sini pun sama, nilai sa. So apa maksud cikgu? Inilah yang cuba diterangkan dekat sini. Okay, kalau kamu tengok data kamu yang pertama, ini rumah puluh, so ini rumah sa. So data kamu yang pertama sebenarnya nilai kamu ialah empat puluh tiga. So ini data kedua 44. So data yang ketiga ialah 44. Ah ha, itu cara nak bacalah. Okey, so 43 sebab ini puluh, so ini sa 43, 44, 44. So 52, 53, 55, 59. Ah ha, itu uh, yang cuba dimasukkan dengan plot batang dan daun. Okey, soalan kamu. Cari peratus murid. Okey, kita kecilkan sedikit. Okey, cari peratus murid yang memperolehi dia nak peratus yang memperolehi markah 60 dan ke bawah so 60 dan ke bawah so 60 ini termasuk ataupun tidak seharusnya termasuklah nilai 60 sebab dia kata 60 dan ke bawah so termasuklah dengan nilai 60 ok kita cuba cari dari plot batang dan daun so nilai 6 ada dekat sini alamak salah pula ok ha, cikgu nak ambil highlighter sebenarnya so nilai 6 kamu ada dekat sini So, seharusnya kita cari nilai 60. Ok, so, dah tak boleh lah. Dia nak 60 dan ke bawah. Ok, so 62 tak boleh ambil. Ok, so seharusnya 60. So, kita dah tandakan 6. So, data kamu yang pertama ialah 60. Ok, boleh nampak dekat situ nilai 60. Kemudian, uh, kamu ada, data. kita habiskan kelas 501 dulu lah. So 60 data pertama, so data yang kedua 52. okay? ha kalau nak kalau kamu nak senaraikan 52 kemudian 53, 55, 59. Kemudian 4, 43, 44, 44. So ini untuk kelas 501. Okey, so untuk kelas 501 ialah 60, 52, 53, 55, 59. 43, 44, 44. So, 501 itulah uh, data dia yang bawah ataupun yang 60 dan ke bawah. So, untuk kelas 502, 63 tak boleh ambil eh. Okay, 65 apatah lagi, 67 apatah lagi. So, untuk kelas 502, data yang ke 60 ni tak boleh. So, 52. Okay, kamu ada 52. Kamu ada 53, 56, 40, 42, 45. Ok, so kamu ada macam tu. 40, 40, ok. 52, 53, 56, 40, 42, 45. So, berapakah bilangan data yang kamu ada dekat sini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ok, so kamu ada 14 data. Ok, 14. Daripada keseluruhan ada berapa dekat sini? So, kamu kiralah. Okey, so kamu kira keseluruhan seharusnya kamu akan ada 35. So daraklah dengan 100% sebab dia nak dalam peratus. So kamu akan dapat nilai iaitu 40%. Okey, kalau kamu darabkan ini kamu akan dapat jawapan 40%. Maka itulah jawapan untuk soalan nombor 5. Okey so untuk plot batang dan daun. Maka selesai untuk soalan bab yang ke-8 kita beralih kepada bab yang ke-9. Okey so kita beralih kepada bab yang ke-9. Okey untuk bab yang ke-9 ini adalah berkenaan dengan pe kebarangkalian aa, peristiwa bergabung. Okey kebarangkalian peristiwa bergabung dekat sini. So kalau kamu tengok soalan yang pertama. Okey kita besarkan sedikit. Okey, soalan kamu yang pertama. Kebarang kalian Seng lulus dalam mata pelajaran sains dan matematik. Masing-masing ialah 0.78 dan juga 0.56. Hitung kebarang kalian bahawa sekurang-kurangnya lulus. Sekurang-kurangnya lulus satu mata. Sorry, satu. Sekurang-kurangnya lulus satu. Okey, dia nak paling kurang lulus satu mata pelajaran. Ok, so macam mana kamu nak jawab soalan ni? Kalau ikutkan, kamu kena bina, uh, lebih senang cikgu pakai gambar rajah pokok lah. Okay, ha, uh, kita perlukan ruang yang lebih besar sedikit untuk soalan kebarang kalian. So, apa yang kita nak kena buat? Kalau ikutkan, kamseng ni ada dua subjek iaitu sains dan juga matematik. Okay, sains dan juga matematik. Kita fokus kepada subjek sains terlebih dahulu. So, kita ambil lulus. So, lulus. L itu bermaksud lulus. So ini untuk subjek sains. Okey, so untuk subjek sains dia akan lulus uh, 0.78. Okey, kalaulah dia tidak lulus iaitu 0.22. So mana cikgu tahu 0.22? Sebab kebarangkalian kamu seharusnya nilai penuh dia ialah 1. Okey, so untuk subjek sains lulus adalah 0.78. So, tidak lulus. L tanda ni cikgu wakilkan sebagai tidak lulus lah. Lulus 0.78. Tidak lulus 0.22. Mana cikgu dapat 0.22? 1 tolak 0.78. So, dapatlah 0.22. Selesai untuk subjek sains. So, kita buat seterusnya untuk subjek matematik. So, matematik kalau dia lulus dan juga kalau dia tak lulus. So, matematik kalau dia lulus dan juga kalau dia tidak lulus so, dia macam tu. So, kamu tengoklah matematik kalau dia lulus ialah 0.56. Okay, so kalau dia lulus ialah 0.56. So, kalau lulus 0.56. Okay, kalau tidak lulus macam mana nak tahu? Ambillah nilai 1. 1 tolak 0.56. Kamu akan dapat 0.44. Okey, ha, 0.44. So untuk membina gambar rajah pokok ni sebenarnya kamu betul-betul kena faham apakah maksud soalan. So kalau ikutkan ini adalah subjek matematik. Hmm, tak boleh tulis pula. Okey, so subjek matematik. So sains lulus macam ni, tidak lulus nilai macam ni. So untuk matematik lulus macam ni, tidak lulus macam ni. Okey. Sekurang-kurangnya lulus satu mata pelajaran. Dia kata dia nak paling kurang nak lulus satu mata pelajaran. So kalau lulus dua-dua boleh ke? Boleh. Okay, so kamu akan ada yang pertama ialah LL. Okay, kamu ada LL. Kemudian kamu ada LL tanda. Kemudian kamu tambah dengan L tanda L. Ha, so kalau tidak lulus, tidak lulus, kita tak boleh ambil lah. Sebab dia kata dia nak paling kurang ada satu yang lulus. So LL mana cikgu dapat sebab LL dekat sini. LL tanda mana cikgu dapat sebab LL tanda dekat sini. So L tanda L ha, so inilah yang cikgu dapat. So macam mana kamu nak dapatkan nilai dia? Okey, so macam mana nak dapatkan nilai? So ini adalah proses darab. Okey, so kamu macam ambil lah nilai 0.78 darab dengan 0.56 tambah okey, 0.78 darab dengan 0.44. Okey, tambah ha, tak muat sebelah, cikgu tulis bawah. 0.22 darab dengan 0.56 okey so mana cikgu ambil nilai-nilai ni ll ini ialah l0.78 didarabkan dengan l lagi 1 0.56 so inilah yang kamu dapat 0.78 darab 0.56 so ll tanda so l0.78 l tanda 0.44 so inilah yang kamu dapat so l tanda 0.22 L kamu ialah 0.56. So, inilah yang kamu dapat. So, perlu ditambah eh. So, perlu ditambah. So, kalau ikutkan kamu uh, selesaikanlah. So, pastinya akan dapat jawapan iaitu A. 0.9032. Okay. Ha, so, kalau ikutkan <coughs> untuk soalan macam ni ada dalam buku teks sebenarnya. cubalah kamu belik daripada buku teks. Okay, selesai untuk soalan nombor 1. Kita beralih kepada soalan nombor 2 so, untuk uh, soalan kebarangkalian ini sebenarnya kamu perlukan uh, pengalaman untuk membuat latihan. Okey kalau tidak susah untuk kamu nak nampaklah apa kehendak soalan. Okey soalan yang kedua, satu nombor dipilih secara rawak. Okey hitung kebarangkalian mendapat faktor bagi 20. Okey faktor bagi 20. Faktor ni sebenarnya adalah hasil darab yang menghasilkan nombor 20. So hasil darab yang menghasilkan nombor 20, 1 darab 20, 2 darab 10, ah uh, tak adalah 4 darab 5. Ha uh, so kalau ikutkan inilah faktor-faktornya 1 2 4 5 10 20. Uh, so ini adalah faktor bagi 20 kerana dia adalah nombor-nombor yang meli uh, yang terlibat untuk menghasilkan nilai 20. So faktor untuk 20 adalah ini jawapan dia. So yang seterusnya ialah gandaan bagi lapan. So gandaan bagi lapan ini, gandaan ini bermaksud sifir. Okay, gandaan ini bermaksud sifir. So sifir lapan yang kurang ataupun sama dengan lima puluh. So kalau ikutkan lapan, enam belas, dua puluh empat, tiga puluh dua. Kemudian kamu ada empat puluh. Kemudian last kali kamu ada empat puluh lapan. Okay, ha, sifir lapan. So kamu ada berapa nombor dekat sini? So kamu tengoklah kamu ada 1 2 3 4 5 6. So kamu ada 6 nombor dekat sini. 6 bilangan. So dekat sini pun kamu ada 6 bilangan. Okey. So kalau ikutkan kenapa kita sebut 6? Kalau ikutkan 6 ini 6 jawapanlah. 6 per 50. Mana datang pula 6 per 50? Sebab kamu punya ruang sampel ataupun S kamu, set S kamu ialah 1 sampai 50 Bermaksud ada nombor 1 sampai nombor 50 lah Ok so ada 50 angka dekat dalam tu So 6 per 50 Begitu juga dengan ini 6 per 50 So kalau kamu baca soalan dia kata dia nak faktor bagi 20 Atau Faktor bagi 20 Atau Gandaan bagi 8 So atau di sini uh, Bermaksud kalau kamu tengok eh Antara ini dengan ini Nombor kamu langsung tidak sama elemen yang ada dalam ni dengan elemen yang ada dekat sini adalah nombor-nombor yang tidak sama. Apabila nombor-nombor itu tidak sama, kita panggil sebagai uh, saling tidak eksklusif. Okey, ha ataupun tidak apa eh. Ha? Kamu bukalah buku teks, tapi yang pasti ianya adalah saling tidak eksklusif bermaksud nombor itu tidak dikongsi. Okey, so apabila saling tidak eksklusif kita akan pakai Ataupun apabila soalan kamu atau, apabila soalan atau dan juga saling tidak eksklusif, kita akan pakai uh, rumus penambahan ke barang kalian. Okey, so kita akan pakai rumus, ke barang, uh, rumus penambahan ke barang kalian. So, kita akan tambahkan sahaja 6 per 50, tambahlah dengan 6 per 50. So, kalau ikutkan, kamu akan ada 12 per 50. 12 per 50 ataupun kita boleh kecilkan menjadi 6 per 25. So, itulah jawapan kamu. Ok, so untuk soalan ini kamu bukalah buku teks. Cubalah cari 9.3 iaitu uh, saling eksklusif ada, dan juga saling tidak eksklusif. Ok, so dalam tu ada rumus penambahan kebarangkalian kalian. Penggunaan perkataan atau... Uh, so, kamu tengok, sekiranya dia adalah saling tidak eksklusif, dia akan jadi macam mana. So apabila salin tidak eksklusif seharusnya dia akan jadi proses tambah sahaja. Ok so itulah yang cikgu dah buat <coughs> iaitu 6 per 50. So di sini pun 6 per 50. So kita tambah jadi 12 per 50. So kita kecilkan dapatlah jawapan 6 per 25. Ok maka selesai soalan nombor 2. Ok kita tengok soalan nombor 3. <coughs> ok untuk soalan nombor 3. Atlet M terlibat dalam satu acara lumba lari 100 meter. Kebarangkalian atlet M dan N masing-masing melepasi syarat ditetapkan ialah 4 per 5 dan 5 per 6. Okey, kalau ikutkan sekali lagi, kamu kena bina gambar rajah pokok seperti ini. Okey, kalau ikutkan seperti inilah. Okey, so macam mana cikgu boleh tahu? Sebab kalau ikutkan dekat sini, kamu ada dua atlet. Atlet M dan juga atlet N. Dan dalam masa yang sama, dia suruh kamu cari ke barang kalian bahawa hanya salah seorang atlet berjaya menyelepasinya. Okay, so salah seorang saja yang melepasi. So nak tak nak, kamu mesti akan ada M yang lepas, M yang tak lepas, N yang lepas, N yang tak lepas. Ha, so dia macam tu. Okay, ha, sebab soalan kamu boleh nampak clue dia dia kata berjaya melepasi so must, uh, mesti akan ada yang M tak lepas, M yang lepas, N yang tak lepas, N yang lepas. Seharusnya macam itulah. Okay, so tanpa berfikir panjang ataupun tanpa bercakap panjang lebar, kita teruskan dengan M. So, kalau ikutkan M kamu yang lepas, M yang lepas lah dia kata kan, melepasi syarat. So, yang M yang melepasi syarat ialah 4 per 5. So, M yang tidak melepasi syarat, kalau ikutkan dia adalah 1 per 5. Ok, so dia macam tu M yang lepas syarat 4 per 5 M yang tidak lepas syarat ialah 1 per 5 So kita teruskan dengan N So N yang lepas uh, yang lepas syarat ialah 5 per 6 So yang tidak melepasi syarat Kalau ikutkan dia adalah 1 per 6 ha, So macam mana cikgu tahu sebenarnya 4 per 5, 1 per 5 ni Sebab dia bagi 4 per 5 sahaja So 4 per 5, So, nilai kamu kan sepatutnya yang penuh adalah 5 per 5. So, baki pastinya 1. Begitu juga dengan N dekat sini. Yang lepas ialah 5 per 6. So, baki lagi pastinya 1 per 6 lah. Okay? So, cikgu harap kamu faham dekat situ. So, N kamu dekat sini, kita ulang balik 5 per 6. Dan juga N yang tidak lepas ialah 1 per 6. Okay, so kita nak cari. Uh, soalan dia tadi, Okay, kamu dah berjaya bina gambar rajah pokok, so dia kata dia nak hanya salah seorang hanya salah seorang sahaja so kalaulah M kamu lepas okay. so kita ambil dahulu M sekiranya M kamu kira lepas lah, melepasi syarat so M kamu lepas seharusnya N kamu kita akan consider tak lepas lah sebab dia kata dia nak salah seorang sahaja, dia tak boleh dua-dua so M kamu ialah Uh, M kamu kalau lepas seharusnya N kamu tak lepas so kalau lah M kamu ini tidak lepas okay, kita akan tambah dengan M yang tidak lepas seharusnya kita akan ambil N yang lepas lah ha, so dia macam tu sebab dia kata dia nak salah seorang saja yang berjaya melepasi so kalau M tak lepas eh sorry M lepas N tak lepas so kalau M itu tidak lepas so N itu uh, seharusnya lepas lah Okey, ha, so cikgu harap bolehlah kamu faham lepas tak lepas. Okey. So M kamu kalau ikutkan dekat sini adalah 4 per 5 Didarabkan dengan N kamu ialah 1 per 6 Ditambah dengan M kamu dekat sini 1 per 5 Didarabkan dengan N yang lepas iaitu 5 per 6 So mana cikgu dapat nilai ni So M kamu adalah 4 per 5 Darablah dengan N yang tidak lepas 1 per 6 Ini yang kamu dapat 4 per 5 darab 1 per 6 Kemudian ditambah dengan M yang tidak lepas 1 per 5 didarabkan dengan N 5 per 6. So, kamu dapatlah macam ni. So, kalau ikutkan, kalau kamu selesaikan, kamu akan dapat hasil tambah ataupun jawapannya ialah 3 per 10. Okay, ha, so kalau kamu selesaikan nilai ni, seharusnya kamu akan dapat nilai 3 per 10. Okay, so selesai untuk soalan nombor 3. So, soalan nombor 4. Okay, untuk soalan nombor 4, dia kata Mark mempunyai 8 batang pensil. Okey, so yang ni mungkin panjang sedikit jalan kira dia. Kita perlukan ruang yang lebih besar. Okey, so cikgu harap bolehlah kamu nampak. So, Mark mempunyai 8 batang pensil dan 3 daripadanya ialah berwarna biru. So, kamu ada Mark, situasi untuk Mark. So, untuk uh, pensil biru dia ialah 3 per 8. So, kalau ikutkan bukan biru. Seharusnya ialah 5 per 8 lah. Okey, so untuk Mark. Mak dia ada uh, uh, Kalau ikutkan cikgu dah tahu Sebab cikgu dah baca soalan Sebenarnya So kamu bacalah soalan So mak mempunyai 8 batang pensil K3 daripadanya ialah berwarna biru Ok so cikgu dah tulis macam ni So 40% daripada pensil yang dimiliki oleh Farhan Berwarna biru Ok uh, Salah 1 5 tu bukan So berwarna biru So 40% untuk pensil Farhan 40% ialah berwarna biru Okay, kita bercerita tentang pensil berwarna biru sahaja dekat sini. So, untuk Farhan pula berwarna biru ianya ialah 40 per 100 lah. Okay, so kalau ikutkan bukan biru untuk Farhan, 60 per 100 lah. Ha, so, dia macam tu. So, ini untuk Farhan eh. Okay, so ini untuk Farhan. So, jangan, jangan apa, jangan terkeliru dengan ni. So, ini jawapan untuk soalan atas tadi. Okey, so untuk Farhan dekat sini ialah biru dia 4 per, 40 per 100. Bukan biru 60 per 100. So, kalau ikutkan, uh, kita teruskan dengan Farhan dekat bawah ni. So, kalau biru dia ialah 40 per 100. So, kalau bukan biru ialah 60 per 100. Maaflah tulisan dah buruk. Uh, mungkin dah nak cepat. Okey. So kita habiskan dengan yang terakhir 1 per 5 untuk pensil Suresh pula kali ni okay, So Suresh ada 1 per 5 berwarna biru okay, So Suresh ada 1 per 5 berwarna biru okay, So Suresh pula okay, So Suresh dia ada 1 per 5 berwarna biru So kalau ikutkan bukan biru adalah 4 per 5 lah Okay, so kita ulanglah benda yang sama. Biru 1 per 5. So bukan biru adalah 4 per 5. Okay, so biru dekat sini ialah 1 per 5. Bukan biru 4 per 5. Okay, so biru dekat sini adalah 1 per 5. So bukan biru adalah 4 per 5. Okay. So ini untuk Suresh. So kamu nampak eh, gambar rajah kamu, gambar rajah pokok kamu dah jadi makin uh, crowded tapi cikgu harap kamu boleh faham lah macam mana cikgu boleh dapat B bermaksud biru B tanda bermaksud bukan biru ok so nilai-nilai dia kat sini so kita tengok kembali kepada soalan ok hitung ke barang kalian sekurang-kurangnya dua orang daripada mereka akan memilih pensel berwarna biru so dia kata sekurang-kurangnya dua paling kurang ada dua orang yang akan pilih berwarna biru. Ha, so dia macam tu pula. So paling kurang dua warna biru. So kalau ikutkan kalau kamu tengok daripada soalan, so kita akan ambil lah uh, seharusnya paling kurang dua. So kalau tiga tak ada masalah lah. So B B B lah. Okay, ha, B B B B B B. Okay, so B B B, B biru biru biru. Tiga tiga memilih biru ataupun mungkin dua biru satu bukan biru. So, B, B, B tanda. Okay, so B, B, B tanda. Ataupun senang cikgu tanda kat sini lah. Ha, ini. So, ini. Okay. Ha, so, B, B, B tanda. So, inilah nilai dia. Okay, kita teruskan. B, B tanda B. Boleh ke? Boleh. Sebab masih lagi dua warna biru, satu bukan biru. Ha, so, masih boleh. So, B, B tanda B. Okey, ada lagi ke yang lain? Ha, so kalau ikutkan B, B tanda, B tanda tak boleh lah. Sebab dia kata dia nak sekurang-kurangnya dua orang. So ini bukan biru, ini bukan biru. So tidak boleh. So kalau ikutkan kita ada nilai seterusnya dekat sini. Okey, iaitu B tanda, B, B. Ha, so B tanda, so B, B. Ha, so ada lagi ke? Kalau ikutkan, uh, ada lagi satu. Okey, ataupun kamu tengok tengok betul, -betul eh. Lah. Cikgu takut oh cikgu patutlah cikgu nampak macam ada lagi satu. Rupa-rupanya tak ada dah sebab ni B tanda ni, ni B tanda. Okey, so ni B tanda, so ni B tanda. Okey, tak boleh. So ini B tanda, B tanda. So juga tidak boleh. So inilah jawapan yang kamu ada. Empat daripadanya. Okey, so macam mana kamu nak buat? Ha, so kamu kira lah Teruskan dengan pengiraan Kamu ada B, B, B dekat sini Seharusnya 3 per 8. ...darab dengan 40 per 100... ...darab dengan 1 per 5. Ok, so yang bawah ini adalah 3 per 8... ...darab dengan 40 per 100... ...darab dengan 4 per 5. So, dia macam tu. So, yang ini adalah 3 per 8... ...darab dengan 60 per 100... ...darab dengan 1 per 5. So, yang terakhir adalah 5 per 8... Darab dengan 40 per 100 So darab dengan 1 per 5 So mana cikgu dapat nilai-nilai ni? Ha, daripada sinilah dia So B 3 per 8 Darab dengan B 40 per 100 Darab dengan B 1 per 5 Okay. Ha, so daripada sini adalah rujukan dia Ataupun dekat sini cikgu dah tanda So kamu cubalah selesaikan uh, Hasil uh, darab ini Dan seharusnya kamu kena tambah Kesemuanya lah okay. Ha, seharusnya kena tambah lah nilai ni So kalau ikutkan kalau kamu tambah dia akan menjurus kepada jawapan 49 per 200. Okay, so 49 per 200 ada ke tidak dalam pilihan jawapan? Okay, ada. Okay, so kalau ikutkan inilah jawapan kamu iaitu D. Okay, so cikgu harap bolehlah kamu faham dan yang terakhir untuk bab yang ke sembilan. Okay, so kamu ada dekat sini uh, diberi bahawa peristiwa C dan D adalah tidak bersandar. Okey, so tidak bersandar dekat sini. Dengan PC sama dengan 0.96 dan PC bersilang D 0.36. So, cari PD. So, untuk tidak bersandar ini, dia adalah, uh, boleh kamu rujuk daripada buku teks muka surat 249. Okey, kamu akan menggunakan hukum. Okey, kamu akan menggunakan hukum pendaraban. Okey, pendaraban hukum pendaraban ke barang kalian. Kalau tadi kamu dah tengok ianya ialah atau okey. Ha so yang atas tadi kamu tengok atau. Okey, mana soalan atau tadi? Ha so sini atau. So atau kita akan pakai uh, rumus penambahan ke barang kalian. So untuk dan, ha dekat bawah ni ialah dan. Okey, mana cikgu tahu dia ialah dan? Ha, ada tulis kat sini. So dan dekat sini dia ada tulis dan. So bila dan kita akan guna hukum pendaraban ke barang kalian. So untuk hukum ke uh, pendaraban ke barang kalian ni kamu bukalah lah uh, kamu punya buku teks muka surat 249. Dia akan bagi tahu P C bersilang dengan D iaitu dan lah dekat sini. So ini maksudnya dan samalah dengan PC darab dengan PD. So PC dengan D ni dah ada 0.36 So PC kamu ialah 0.96 Perpuluhan dah nampak macam kosong lah dekat situ 0.96 Darat dengan PD So PD kita tak tahulah PD yang kita nak cari So apa-apa hal kamu kena buka buku teks Muka surat 249 Okey berkenaan dengan hukum pendaraban kebarangkalian apabila situasinya ialah dan so dia akan keluar rumus macam ni iaitu darab. So ini tak susah, kamu pindahlah darab ini ke sebelah menjadi proses bahagi. Okey, so 0.39 eh, sorry 0.36 bahagi dengan 0.96. So itu adalah nilai untuk PD yang mana seharusnya kalau kamu tekan kalkulator <coughs> kamu akan dapat <coughs> kamu akan dapat jawapan D iaitu 0.375. Okey, so selesai untuk soalan bab yang ke-9. So kita beralih kepada bab yang terakhir iaitu bab ke-10. Okey. So kita tengok bab yang ke-10 ni apakah uh, tajuknya? So tajuk mana soalan ni? Okey, ha oh, duduk kat bawah ni rupanya. Okey, so soalan kamu dekat sini adalah tajuk matematik pengguna iaitu pengurusan kewangan. Okey, so dia suruh kamu cari, dia tunjuk kepada kamu pendapatan. Okey, pendapatan Cik Husin, so dia suruh kamu kira pendapatan aktif. So untuk pendapatan aktif ni bolehlah kamu rujuk buku teks muka surat 274. Okey, ada dekat situ uh, apakah pendapatan aktif? So kalau ikutkan pendapatan aktif adalah gaji dan juga allowance. Okay, so dua ini sahaja kategori pendapatan aktif yang ada dalam ni lah. Okay, so kalau ikutkan berapakah nilai pendapatan aktif untuk Encik Husin? So kamu tambah 3500, tambahlah dengan 800. So, dapatlah jawapan 4,300. So, senang. Rujuklah buku buku teks muka surat 274. So, untuk yang kedua, yang manakah perbelanjaan tidak tetap? perbelanjaan tidak tetap ini boleh juga rujuk dalam buku teks tak salah cikgu muka surat yang sama okey muka surat 274 cubalah buka so untuk perbelanjaan tidak tetap perbelanjaan dia ada dua kategori iaitu perbelanjaan tetap dan juga perbelanjaan tidak tetap so yang tetap bermaksud yang kamu memang kena bayar nilai yang sama untuk setiap bulan so macam kamu bayar rumah bayar rumah seharusnya tetap Okey, sebab dia mestinya mana ada orang bayar rumah bulan ni lain nilai bulan depan nilai lain seharusnya nilai itu ialah nilai tetap so kita panggil sebagai perbelanjaan tetap so perbelanjaan untuk uh, pinjaman perumahan bukanlah tidak tetap so untuk yuran sewa sewa lah sewa pun mana ada orang bayar bulan ni nilai lain bulan depan nilai lain so untuk insurans insurans juga adalah perbelanjaan tetap kerana bayar insurans juga nilai yang sama untuk setiap bulan Maka jawapannya yang tidak tetap kalau ikutkan jawapan kamu ialah makanan. Ialah makanan mana ada orang belanja mungkin bulan ni sama dengan bulan depan tak ada. Okey. So mungkin bulan ni lain nilai, bulan depan lain nilai. So itulah perbelanjaan tidak tetap. Okey. So yang ketiga, antara berikut yang manakah tempoh masa bagi matlamat kewangan jangka pendek? Okey, yang ini kamu boleh buka buku teks muka surat 272. Dia ada sebut dekat situ. Uh, matlamat kewangan jangka pendek, mana tempoh masa dia. Kalau ikutkan, dia ialah kurang daripada satu tahun. Okey, dalam buku teks kamu muka surat 272. Kalau ikutkan, uh, jangka panjang dan jangka pendek yang ada. So, jangka pendek seharusnya kurang daripada satu tahun. Jangka panjang melebihi lima... Alamak. Okey, maaf. Okay, so untuk matlamat kewangan jangka pendek seharusnya kurang daripada satu tahun. Kalau matlamat kewangan jangka panjang, dia ialah lima tahun ke atas. So, soalan kamu, jawapan dia ialah A. Okay, dan yang second last, okay, kalau ikutkan ini adalah proses pengurusan kewangan. So, ada lima uh, tata cara ataupun lima cara proses pengurusan kewangan ni sebenarnya. Juga boleh rujuk muka surat Uh, 272 dalam buku teks kamu yang pertama adalah menentukan matlamat, yang kedua menilai kedudukan keuangan, yang ketiga mewujudkan pelan keuangan, yang keempat adalah melaksanakan pelan keuangan dan yang kelima apakah jawapan dia so nak tak nak kamu boleh buka buku teks muka surat 272 carilah jawapan dekat situ seharusnya jawapan kamu ialah mengkaji semula dan juga menyemak kemajuan Okey ha so itulah jawapan yang ada untuk nombor 5 ini. Okey so itulah jawapannya, mudah. Okey dan yang terakhir. Okey soalan yang terakhir untuk uh, LPPO uh, persediaan LPPO kita kali ini di bawah program hadapi masalah peluang cerah. Okey diberi kepada kamu pendapatan aktif. Pendapatan aktif ialah 6850, pendapatan pasif ialah 1500. Okey, dia ada okey, kita tengok dahulu. Kita nak cari dahulu dia punya pendapatan. Okey, so pendapatan aktif dan juga pendapatan pasif kalau ikutkan di bawah satu bumbung yang sama iaitu pendapatan lah. So berapakah pendapatan puan Saliha sebenarnya? So kamu tambahlah 6850 tambahlah dengan 1500 so kamu akan dapat pendapatan cikgu tulis dekat sini So pendapatan Puan Saliha ialah 8350 setelah kamu tambahkan nilai 6850 dan 1500. So dia mempunyai perbelanjaan tetap sebanyak 2850 dan tidak tetap sebanyak 980. Okay, so bila sebut tentang uh, perbelanjaan, pastinya kena tolak lah. Okay, so perbelanjaan kamu seharusnya kena tolak perbelanjaan. So kamu tambahlah dulu nilai uh, 2850 tambahlah dengan 9850. So kita tambah sebab kita nak dapatkan berapakah nilai perbelanjaan dia secara keseluruhan. Okey, so tambah dengan 980. So kamu dapat 3830. So kamu dapat 3830. Okey. Ha, kenapa kita sibuk nak mencari pendapatan dan juga perbelanjaan kerana dia suruh kamu kira aliran tunai. So aliran tunai bermaksud pendapatan tolaklah perbelanjaan. Nah itulah sebabnya cikgu sibuk mencari pendapatan dan juga perbelanjaan. So kalau kamu tolak nilai ini seharusnya kamu akan dapat nilai 4500 Ok, so cikgu mendoakan uh, agar kamu bolehlah menjawab untuk LPPO Oktober. okey? LPPO Oktober untuk hari Khamis ini. So, kita dah mengulang kaji daripada bab 7, 8, 9 dan 10. So, ini adalah soalan yang terakhir. Okey, so kalau uh, ikutkan uh, tak ada apa-apa yang cikgu nak kongsi. So, cubalah untuk tengok uh, beli elok, tengoklah baik-baik sehingga kita berjumpa lagi di sesi yang lain okey di bawah program yang mungkin program yang sama hadapi masalah peluang cerah sehingga kita berjumpa lagi di sesi yang lain assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jadi jangan lupa untuk like sebagai tanda anda memperoleh ilmu daripada tontonan ini tinggalkan komen untuk sebarang penambahbaikan dan seterusnya subscribe untuk tidak ketinggalan video-video yang baru sehingga kita berjumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh